Aku tak nampak muka Mirza buat tak sorok main. Lazimnya bila ada training berkaitan sukan, coach akan memastikan semua atlet yang terlibat lebih berdisiplin terutamanya dari segi kehadiran. Tapi, terbalik pula situasi yang sempat dikongsikan menerusi satu rakaman di TikTok Syakir Anuar. Seorang kanak-kanak lelaki dilihat sakan berletik apabila menyedari jurulatih yang bertugas mengajar bola sepak tidak hadir sewaktu sesi training. Malah lelaki berkenaan dipercayai sudah beberapa hari ponteng. Siapa sangka sekembalinya coach berkenaan selepas seminggu tidak hadir, kanak-kanak tersebut tidak segan silu menyambung letirannya. Di ruangan komen, rata-rata netizen terhibur dengan gelagat budak lelaki berkenaan. Ni Banji nak cakap sikit. Lepas tu Banji cakap apa? Aku tak nampak muka apa pun siap apa. Tengok macam mana muka dia tak nampak. Banyak hari baru. Kata tak nampak sehari. Banyak hari ke teman? Saya kat sekolah tak pasti pun boleh main. Dia tak boleh main. Berapa hari tak main? Berapa hari dah? Tiga ke empat dah. Jadi coach kena. Coach lalu kena hadir. Biar anak murid tak hadir. Coach kena hadir. Kena pastikan. Ni coach tak hadir. Buat lewok. Betul lah. Aku tak nampak muka Mirza buat tak sorok merah. Habis bila tu sorok merah. Dia dah seminggu. Hey, aku pula jadi gorila. Dendoi, dendoi. Petih abang awal dah. Aku tak percaya hampa tak bayar duit gaji pun mustahil dia nak ajak abang titik. Siapa dia? Muhammad Ismail. Siapa dia? Boleh pop belakang saya? Ini pakai esok lah.